Meh tengok Abi Ju makan apa ni. Abi Ju makan daging salai masak lemak, dendeng daging dan kerutuk daging daripada Shimas Tumisan Bonda. Weh, memang power dia punya daging salai ni. Rasa betul-betul dia punya salai. Kena pula makan dengan nasi yang panas. Memang senang. So kalau korang nak try ni, kau hanya panaskan 5 minit saja, tak perlu nak fikir cari santan semua. Terus boleh makan. Kalau nak pergi camping, nak pergi travel, bawa je packaging ni. Semua ada. Yang lagi best, korang boleh simpan produk ni 2 tahun. Sebab produk ni memang dah retort dengan suhu dan tekanan yang tinggi. So jangan risaulah. Kalau nak pergi travel, tak payah nak angkut semua benda. Bawa satu pack ni pun dah cukup. Korang memang kena try, pergi cari dekat Shimas Tumisan Bonda. Once korang dah order, dah try, korang baru percaya apa yang Abang Jo cakap. Memang sedap.